Pupa Atan. Hai kawan-kawan. Hai. Didi sekarang di dadang Pak Atan. Mana Pak Atan nih? Hai semua. Pak Atan. Eh, Bingo pun ada. Hai Bingo. Didi, Nana, Jojo, miau miau. Pak Atan nak pergi mana ni? Pak Atan nak pergi tengok lembu. Nak ikut? Kawan-kawan nak ikut sekali? Nah! Jom! Horari! Yeay! Kita dah sampai. Mana lembu-lembu Pak Atan? Kejap ya. E-I-E-I-O. E-I-E-I-O. Atan ada 5 ekor lembu. Wah, comelnya lembu-lembu Pak Atan. Pak Atan, kenapa kita ternak lembu? Oh, untuk dapatkan susu. Susu? Ya, daripada lembulah kita dapat susu. Untuk kita minum. Minum susu jadi sihat dan kuat. Betul tu. Okey, jom balik. Pak Atan kena simpan susu ni. Kami nak tolong boleh? Boleh ke angkat? Nanti penat pula. Ha, Jojo ada idea. Wah, hebatlah idea Jojo ni. Ringannya angkat sama-sama. Pandai Jojo. Terima kasih. Susu sana, susu sini. Bingo suka susu. Miau miau. Okey, siap. Terima kasih semua. Penat tak? Tak. Okey, sekarang masa untuk panggil lembu-lembu Pak Atan balik. Kami nak panggil juga. Boleh. Kawan-kawan, jom panggil sama-sama. 1, 2, 3. E-I-E-I-O. Kuat lagi. E-I-E-I-O. Jom kita kira sama-sama. 1, 2, 3, 4. Alamak, lembu Pak Atan tak cukup satulah. Ha? Kawan-kawan, jom cari lembu Pak Atan. Jom! Kawan-kawan, nampak lembu Pak Atan tak? Kita cari lagi. Kawan-kawan, nampak lembu Pak Atan tak? Tak. Situ, situ. Lembu suka makan rumput. E-I-E-I-O. Yeay, dah jumpa. Kat sini rupanya. Terima kasih semua. Gembira Pak Atan hari ini. Jom Pak Atan belanja aiskrim. Eh? Lah, dah tertidur pula. Hari sukan. Oh, ajui. Anak-anak, esok kita ada hari sukan. Yeay, hari sukan. Kawan-kawan suka hari sukan? Suka, suka. Okey, jom kita buat kumpulan. Mon dan Kuih! Nana dan Tata! Didi dan Jojo! Seronoknya kalau menang! Malam ni tidur awal ya. Esok kena bangun awal. Baik, Cikgu Mimi. Bangun awal tau, Didi. Okey, Jojo. Selamat malam. Tak sabarnya esok. Didi nak tidur ke nak berlatih? Nak berlatih. Kawan-kawan, jom lepak sama-sama. Yeay! Lompat, jom kawan, lompat. Lompat! Lompatlah cepat, cepat. Cepat!
Tidurlah Didi cepat, nanti esok bangun lambat. Krrr. Alamak, Didi dah lambat. Yeay, menang! Yeay! Nombor dua. Jojo, Jojo. Didi minta maaf. Didi bangun lambat. Didi ni, penat Jojo sorang-sorang tau. Anak-anak, acara kedua, bawa bola dalam sudu. Sedia? Cepat, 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 cepat. Nak, Didi? Cepat, alamak. Cepat. Ya, ya, ya. Ya! Yeay, menang! Didi, Jojo, kenapa ni? Kami belum menang lagi. Jangan risau, kita ada satu acara lagi. Yang penting kena kerjasama. Kan? Maaf ya, Jojo. Jojo pun minta maaf. Jom kita cuba lagi. Acara ketiga, lompat guni. Sedia? Ya, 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 ya. Anak-anak, jom kita sokong mereka sama-sama. Jom! Lompat semua, lompat. Lompat! Lompatlah cepat, cepat. Cepat! Mari semua cepat, sama-sama kita melompat. Acara dah tamat. Anak-anak, pemenang hari sukan adalah... Semua menang! Anak-anak berusaha dan bekerjasama. Cikgu sangat bangga dengan kamu. Tahniah semua. Yeay! Wah, seronoknya hari sukan. Hurra! Robot belajar menarik. Kalau rasa gembira, tepuk tangan. Posto, posto. Hantaran untuk Jojo. Terima kasih Abang Edi. Sama-sama. Bye. Hadiah apa tu Jojo? Iya. Wah, robot. Jagalah bobot ni elok ya. Ingat, bobot ni robot. Tak sama macam Jojo. Bergembiralah ya. Oh, dari Prof Gogo. Macam mana nak hidupkan? Tekan sini. Bobot, bobot, bobot. Hai bobot, saya Jojo. Saya Didi. Dan saya Nana. Hai semua. Bobot, jom menari sama-sama. Menari? Apa tu? Apa tu? Kawan-kawan, jom kita ajar Bobot menari. Jom! Hurra! Hurra! Mari-mari semua gerak tangan. Mari-mari semua goyang badan. Mari-mari semua, jom kita tepuk tangan. Bobot tak boleh tepuk tangan dah. Bobot tak boleh tepuk. Jom tolong Bobot tepuk tangan.
Didi, Cucu, jangan kuat sangat. Nah, Cucu. Nah. Kenapa, Nana? Jangan risau, Boleh pasang balik. Wah, hebatnya. Minta maaf ya, Bobot. Tak apa. Bobot, okey. Macam mana Bobot nak tepuk tangan ni? Ingat, Bobot ni robot. Tak sama macam Jojo. Jojo tahu. Bobot kan robot. Kita cuba lagu robot nak? Bobot, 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 Bobot. Bobot tahu tarian robot lah. Bobot, boleh ajar kami tarian robot? Boleh, boleh. Apa dia? Jojo tahu. Music. Nana ada ikan nama Nina. Dia boleh main alat muzik. Ya ke? Kawan-kawan nak jumpa Nina tak? Jom. Hurra, hurri. Besarnya rumah Nina. Besarnya pintu rumah Nina. Besarnya tingkat rumah Nina. Cantik kan? Banyaknya cekerang kat rumah Nina. Nina. Oh, Nina. Nina tak dengar kot. Kawan-kawan, jom panggil Nina sama-sama. Nina. Oh, Nina. Kuat lagi. Nina. Oh, Nina. Jangan takut. Inilah Nina. Hai Nina. Nina, kami nak buat persembahan ni. Nina nak ikut? Hari bakat. Nak ikut? Jom kita berlatih. Yeay, kita dah sedia.
Alah, lupa pula. Kawan-kawan, jom tolong Nina cari cengkerang baru. Jom! Kawan-kawan, cengkerang ini sama bentuk tak? Tak! Kawan-kawan, cengkerang ini sama bentuk tak? Tak! Kawan-kawan, cengkerang ini sama bentuk tak? Sama, sama! Kita dah jumpa cengkerang untuk Nina. Terima kasih semua. Terima kasih kawan-kawan. Jom buat persembahan. Hurra, hurri! Satu, dua, satu, dua, tiga. La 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 la, hoi, la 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 la. La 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 la, hoi, la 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 la. Kawan-kawan, masa untuk hurra, hurri! Sungguh gembira bersama-sama. La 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 la. Kita jumpa Dani, J dan Nina. Hai. Kita berlatih muzik sama-sama. Cari alat muzik sama-sama. Kita buat persembahan pun sama-sama. Seronok tau main muzik dengan kawan-kawan. Okey, jumpa lagi. Hurra, hurri! Hah? Hah? Mana beg Tata? La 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 la. Mana ni? La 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 la. Tak ada pun. Tata, Tata cari apa? Beg hilang. Ha? Hilang? Macam mana boleh hilang? Entahlah. Puas Tata cari, tapi tak jumpa. Tata tertinggal kat mana-mana kot. Itulah. Tata tak ingatlah. Tak apa, biar kami tolong. Kawan-kawan, nak tolong cari beg Tata? Nah! Jom, hurra, hurri! Tata, balik sekolah tadi, Tata pergi mana? Tata main dengan Bingo kat taman permainan. Lepas tu? Ha, Tata singgah kedai beli buah. Oh, kalau macam tu, jom kita cari kat taman permainan dulu. Tata, macam mana rupa beg Tata ya? Beg Tata macam ni. Bentuknya segi empat dan warna merah jambu. Okey, jom cari. Di mana dia? Beg galas Tata. Beg galas Tata. Ingat tak beg Tata warna apa ya? Ingat, ingat. Merah jambu. Mana beg Tata ya? Tu, tu. Ha, dah jumpa. Didi. Oh, maaf Pipa. Didi tersalah. Tak jumpalah Tata. Alah. Tata, janganlah risau. Kita cari lagi. Kawan-kawan, ingat tak? Lepas pergi taman, Tata pergi mana ya? Kedai. Jom kita pergi tengok. Rasanya dekat sini kot. Tak ada. Ha. Kesayangan Tata. Anak-anak, anak-anak cari apa ni? Aunty nampak beg saya tak? Beg? Oh, kejap ya. Ada tiga beg yang tertinggal kat sini. Beg Tata yang biru ni ke? Bukan, bukan. Bukan? Yang hijau ni ke? Bukan, bukan. Oh, yang merah jambu ni ya?
Ya, betul. Yeay, dah jumpa beg Tatak. Lega Tatak. Lain kali jaga barang elok-elok ya. Okey, Aunty Wendy. Terima kasih semua. Di mana dia? Cari beg Tatak. Terima kasih semua. Puas kita cari. Kita cari di taman. Lepas tu, di kedai pula. Nasib baik Aunty Wendy tolong simpan. Tatak, lain kali jangan tinggal barang merata tau. Jumpa lagi. Bye. Hora, hore. Alah, pasal Nana. La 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 la. Didi, Jojo, mainlah dulu. Nana nak sapu sampah ni. Okey. Kejar, Didi. Tak dapat, tak dapat. Kejar, kejar. Tak dapat, tak dapat. Eh, Didi. Wow, wow, wow. Alamak, macam mana ni? Bunga Nana. Maaf, kami tak sengaja. Macam mana ni, Jojo? Hai semua. Ha? Kenapa sedih ni? Pasu Nana pecah. Didi terlanggar. Oh, tak apa, tak apa. Jom kita cari pasu lain. Tapi nak cari kat mana? Ha, jom cari kat stor Pak Atan. Ha, kawan-kawan nak ikut? Nah. Jom, hora, hore. Ha, cuba cari dalam ni. Didi, Jojo, nanti kemas balik ya. Okey. Yeay, dah jumpa. Kita sudah jumpa pasu untuk Nana. Eh, kejap, kejap. Alamak, pecahlah. Oh, ya ke? Maaflah, Pak Atan tak perasan pula. Ha, Pak Atan tahu. Jom tanya Aunty Wendy. Okey, jom kemas dulu. Air pasang dalam surut pukul 5. Pasu sudah jumpa tapi pecah pula. Hai semua. Hai Aunty Wendy. Aunty Wendy, Aunty ada pasu tak? Pasu? Pasu Nana pecah. Kami nak ganti pasu lain. Oh, rasanya ada kat belakang kedai. Cuba pergi tengok. Wah, banyaknya barang. Kawan-kawan, mana satu pasu ya? Yang ini ke? Bukan. Yang ini ke? Bukan. Ha, yang ni. Ya. Yeay, dah jumpa. Terima kasih kawan-kawan. Aunty Wendy, dah jumpa. Ha, berapa harganya? Eh, tak apa, tak apa. Aunty belanja. Wah, terima kasih Aunty Wendy. Eh, Didi, Jojo. Pak Atan kena balik. Nak bagi lembu makan. Okey, Pak Atan. Terima kasih. Bye. Ha, biar Didi buat. Yeay, dah siap. Eh? Kenapa sengit? Ha, Jojo tahu. Tanah tak cukup dah, Didi. Tambah tanah lagi. Tambah lagi. Tambah lagi. Tada! Wah, pandailah Jojo. Tapi, kenapa bunga tak gembira? Bunga tak gembira sebab tak ada air. Eh, Nana! Nana bawa air. Pokok bunga pun senyum, Nana gembira. Wah,
kasur lain. Lepas tu, belajar tanam pokok. Seronoknya. Bongkok tiga. Eh, siapa? Pada zaman dahulu, ada tiga sukawan pergi mencari apel emas di dalam hutan. Hutan itu sangat bahaya kerana ada nenek si bongkok tiga. Begini kisahnya. Cepatlah Jojo, Nana. Didi, kalau kita jumpa nenek si bongkok tiga, macam mana? Jangan risau. Tu dalam cerita je. Hah? Hah? Apa tu? Lari! Aduh! Oh-oh! Itu nenek si bongkok tiga. Nenek-nenek si bongkok tiga. Siang malam asyik berjaga. Mencari cucu di mana ada. Nenek sentuh nanti. Cermin mata nenek hilang. Hai, mana ni? Nenek tu cari cermin mata dia lah. Shh, Nana, jangan cakap kuat-kuat. Bahaya. Didi rasa tak bahayalah. Biar Didi tolong. Eh, Didi, jangan. Mana cermin mata nenek? Ha, kat situ. Dah jumpa. Ha, terima kasih, Ju. Ha? Didi, lari! Nanti dulu, Ju. Tolong! Eh? Didi tak apa-apa pun. Alah. Itu dalam cerita je. Nenek tak bahaya pun. Ya ke? Ha, ya ke? Cucu-cucu ni nak ke mana? Kami tengah cari apel emas di hutan. Oh, semoga berjaya. Terima kasih, Nenek. Okey, Nenek pergi dulu. Nenek nak hantar barang ke istana. Kesian Nenek tu. Nenek, biar kami tolong angkat barang. Eh. Ya. Fuh, terima kasih, Ju. Tapi, apel emas kamu? Jangan risau, Nenek. Ini memang tugas kami. Cucu-cucu baik sekali. Tolong Nenek yang lemah ini. Wahai Nenek yang dikasihi, kami menolong seikhlas hati. Yeay, kita dah sampai. Nenek, kami pergi dulu ya. Nanti dulu. Tahniah, kamu dah berjaya melepasi ujian saya. Ha? Permaisuri? Kamu tolong nenek dengan penuh kasih sayang. Sebagai balasan, nah, ambil apel emas ini. Wah, terima kasih permaisuri. Yeay! Akhirnya, tiada lagi cerita menakutkan tentang nenek si bongkok tiga dan mereka hidup aman damai selama-lamanya. Tamat. Macam mana? Seronok tak cerita ni? Seronok! Hurra! Hurra! Kawan-kawan, masa untuk... Hurra! Hurra! Sungguh gembira bersama-sama. La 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 la. Hurra! Hurra! Kita belajar bersama-sama. La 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 la. Hurra! Hurra! Kawan-kawan, hari ini kita jumpa nenek di hutan. Kesian nenek seorang-seorang. Kita tolong carikan cermin mata untuk nenek. Lepas tu kita tolong angkat barang. Banyak! Rupa-rupanya, nenek tu permaisuri Mimi. Kita kena selalu hormat dan tolong orang tua. Okey, Cikgu Mimi. Ups, permaisuri. Jumpa lagi. Bye! Jom main bongkah? Jom! Ada bandar, mesti lagi seronok, kan? Ha, jom kita bina bandar. Bandar? Kita kan ada banyak.
Kawan-kawan, bongkah ni bentuk apa? Segi empat. Segi empat. Betul tu. Jojo punya bentuk bulat. Tengok ni. Nana pun ada bongkah juga. Kawan-kawan, bongkah ni bentuk apa? Segitiga. Betul. Okey, jom kita bina. Alamak, macam mana ni? Alah, tak bolehlah. Tada! Wah, tingginya. Wow, wow, wow. Fuh, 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 fuh. Alah, penat Jojo susun. Didi buat jatuh, Nana buat jatuh, Jojo buat pun jatuh. Ha, Jojo tahu. Jom gabung bongkah kita dan buat sama-sama. Kita buat menara dulu. Lagi sama-sama. Lagi besar. Lagi cantik. Nanti kita main.